안녕하세요. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ni kita kena makan. Hari ni kita makan ayam kunyit. Okey, kita mulakan dari sini. Okey. Mantap. Sedap. Makanan sedap. Saya bapak saya. Satu hari hari raya. Itu loh, mana boleh dapat ni. Boleh bagi 10 bintang. Tak oh. Satu hari hari raya, lihat wajah sedihku, lihat wajah. Okay guys, thank you for watching my video and jumpa lagi episode yang lain. Okay, bye bye.